are going? Welcome to Afia. Siapa kahwin hari ni? Mamnya Cik A. Cik A lah. Saya nak Papa Man. Cik A dengan Mami. Papa Man. Mami lah. Papa Man. It's a home I've never known. A place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a love. Dan saya nikahkan akan dikau dengan Nur Fatimah binti Aziz yang telah berwakil wali bapanya kepada saya dengan mas kahwinnya sebanyak RM10,000 tunai. Saya terima nikahnya dengan mas kahwinnya sebanyak yang tersebut. Sah. Sah. Alhamdulillah. Barakallahu lakum. Every day I swear. Apa? Tak tahu tiba-tiba. Anak siapa tinggal? Tidur. Now head in hand we soar for a lifetime of our love you. Video bagi ucapan sikit. Selamat raya. Cuba bagi kita baru. Kepada kepada apa? Fatihah. Fatihah bukan untuk you. Apa kan? Tengok ah mek. Jadi satu, dua, tiga. Okey, lagu pipi sikit, lagu pipi sikit. Satu, dua, tiga. Okey, jangan mek. Tukar pula. Apa? Masih ikut. Hey. Adik okey? Adik okey. Okey dah. Okey dah. Kita main ini. COVP mah basket. Satu. Dua. Okey, jadi satu, dua, tiga. Akhirnya dia nak kamera senyum deh. Satu, dua, tiga deh. Satu, dua, tiga. Okay, please. Baru ada kamera senyum. Satu, dua, tiga. Okay, please start. Satu, one, two, three. Tak ada pun nak please start. Satu, dua, tiga. Makan, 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 makan. Oh, alah, makan lagi.
Eh, siapa ni? Nama awak siapa? Arif Daniel. Nama awak siapa? Cepat-cepat, nama awak siapa? Rizky. Umur awak berapa? 7 tahun? 7 tahun? Nama awak siapa? Haji Rizky. Umur awak berapa tahun? 9 tahun. Berapa? Eh, no. Tidak. Cepat, nama awak siapa? Eh, ni geng-geng tak laku lagi ni. Amina, makan apa tu? Makan apa? Aku rupa. Siapa yang kahwin? Papa Man. Mana Papa Man? Siapa tu?